Okey, sekarang ni kita pergi kepada iMovie. Okey, semua orang chat tulis kat situ. Sedia nak pergi iMovie, cikgu nak tengok. Okey. Tulis dekat ruangan chat, tulis je. Ya, yeah. Habis cerita. Cikgu tahulah. Downloading videos. Say, yeah. Some of the videos in yeah. project are being yeah. downloaded from our lagi? Ada atas. Lagi? Sekejap, ada benda sekejap. Ya, ada benda ni yang cakap macam ni. Okay. Downloading videos. Some of the videos in the project are being downloaded from iCloud. Okay, maksudnya kamu video kamu tu, kamu simpan dekat iCloud. Okay. Satu lagi, bila kita buat iMovie, kita selagi kita belum save dia, kita jangan delete tau. Sebab dia dalam proses dalam iMovie. Maksud, kalau kamu delete, bila kamu buka balik iMovie kamu, ada bahagian part video kamu nanti akan hilang. Sebab video tu kamu dah delete daripada galeri kamu. Ingat eh, bila kita buat dalam iMovie, benda-benda yang ada, yang video-video yang kita kaitkan, yang kita masukkan dalam iMovie, jangan delete video tu. Kalau tidak, video tu akan missing, akan hilang. Kecuali lah kalau video tu kita letak dalam iCloud. So nanti dia akan trace, dia akan cari balik dalam iCloud. Tapi kalau kita letak dalam iPad kita, dalam foto kita, lepas tu tiba-tiba kita delete dia. So bila kita delete dia, kita belum lagi save, kita belum lagi apa tu jadikan dia sebagai movie yang betul, itu jadi satu disaster kepada kita. Sebab apa? Sebab kita kena buat balik. So ingat tu. Apa-apa je bahan yang kamu nak masukkan dalam iMovie, yang kamu masukkan dalam iMovie kamu, selagi kamu belum savekan video tersebut sampai jadi satu video yang lain, jangan delete video tersebut. Kalau tidak nanti, part-part bahagian video kamu, part-part tertentu yang kamu delete tu akan hilang. Kalau kamu delete semua video yang ada yang berkaitan dengan yang kamu buat projek dalam iMovie tu, bermaksud iMovie kamu tu tak ada apa. Maksudnya hilang semua. Kamu tak boleh buka. Padahal kamu belum save. Jadi itu bahayanya. Sebelum save, jangan delete benda tu. Okay. Pertama, okay, cikgu tunjuk dulu iMovie. Okay. iMovie ini dia punya iMovie ni. Dia punya lambang star dia kan. Sorry. Sorry, termasuk yang ni pula. Sekejap. Okay, iMovie ni lambang star ni dengan ada gambar kamera kat bawah dia, itu iMovie. Sekali lagi, cikgu nak buang ni, banyak pula dalam laptop cikgu ni, dalam iPad cikgu. Finish. Banyaknya. Okey, jap, screen dia tu berhenti jap. So cikgu kena ni balik. Jap cikgu terkeluar pula. Jap. iMovie mana ni? Okey. Jap, cikgu on the way masuk balik. Okey. Jap, cikgu sharekan screen. Ada masalah jap. Story saya penuh. Okey. Apa dia? Storage penuh. Storage tu, okey, ada apa yang dalam storage kamu tu, ada apa sekarang ni? Oh, gambar homework. Gambar homework. Sebab tu kalau kita dah buat homework yang ada, eloknya kita simpan dalam drive ke apa. Sebab iPad berapa GB? 50. Ha? Saya 50 GB. Berapa? 50. 50 pun sebenarnya tak banyak tau. Kalau cikgu pun cikgu buat hari tu pun memang dia akan cepat habis lah. Terutamanya kalau kita ada drawing banyak ke apa kan. So dia akan cepat habis juga sebenarnya. Kalau movie kita dah buat kan, biasanya dalam 2-3 movie. Sebab tu bila dah buat jadi movie kita dah selamat dah. Kita simpan lah kat mana-mana. Macam contohnya kamu simpan dalam Telegram. Masa kamu kongsikan movie trailer kamu dalam Telegram so nanti kamu boleh ambil balik. Nanti kamu simpan dalam laptop ke dalam mana. Tapi kalau macam iPad ni pun sama, kalau kamu buat keynote pun apa, semua sama juga. Kamu simpanlah kat mana-mana dulu. Kalau ada iCloud kamu masih kosong, simpan dalam iCloud ke, simpan dalam drive ke. Kan, supaya apa? Supaya kita tak nak benda tu hilang.
Sebab kalau dalam iPad kita banyak adalah iPad, dia akan makan space iPad. So nanti susahlah kita nak buat kerja yang lain. Okay. So sekarang cikgu tunjukkan untuk iMovie. So tengok iMovie. Okay. Bila kita klik iMovie, akan keluar benda ni. Kalau kamu tak pernah buat iMovie, akan keluar kosong lah. Kalau macam cikgu ni, ada banyak video yang cikgu buat kan. Ini pun sebenarnya dah separuh dah daripada ni yang cikgu didik, cikgu dah transfer ke tempat lain. Dia jadi movie, cikgu transfer ke tempat lain. Okay, apa yang cikgu kata kalau gambar tu dia boleh hilang eh. Contoh eh, cikgu bagi satu contoh. Okay, yang ni kot. Okay. Ini sama macam kamu tadi kan. Maksudnya dia dah download dekat ni ke apa benda kan. Maksudnya dia still ada. Sekejap, cikgu tak nak. Okay. So cikgu tak nak yang ni. Cikgu tengok contoh lah. Mana lah. Mungkin cikgu dah delete kot yang. Ni pun sama. Ni okey. Sorry, ni semuanya projek yang dah cikgu masuk dalam iCloud. Okey, tak apa. Okey. Katalah muncul benda ni sekarang. Kan? Okey. So sekarang nampak butang tambah kat depan ni. Klik je butang tambah tu. Dia ada movie dengan trailer. So nanti bila ni nanti cikgu nak kau cuba buat trailer lah bagi kat cikgu eh. So yang mana kamu-kamu yang ada kat iPad tentang kamu ke, tentang keluarga kamu ke, tentang kerja sekolah ke, apa benda kan, PDPR ni ke apa kan, kalau kamu nampak kamu boleh buat kat situ. Okay, klik dekat trailer. Okay, contoh kita nak create trailer. Okay, di bawah ni dia ada macam-macam jenis trailer. Kita boleh test dia, kita nak trailer yang mana. Kan, contoh katalah nak yang ni. Saya bina saya guna horror. Ha? Saya guna horror, yang horror apa? Ini contoh. So yang ni dia bagi contoh tu nanti, kalau kita nak buat nanti, kita boleh create lah kita punya. Perkataan ni semuanya kita boleh tukar dengan kita punya. Kita boleh masukkan video, kita boleh masukkan gambar dalam trailer kita. Katalah kamu pergi jalan, cuti-cuti kat mana-mana kan. Kamu nak buat trailer tentang percutian kamu, boleh. Katalah kamu nak buat trailer untuk kelas kamu, boleh, tak ada masalah. Kan? So ini contohlah untuk 1 minit 4 second. So kita boleh tengok dia punya ni kat sini eh. Ni. Ini jangka masa trailer ni 1 minit 4 second. Okay. Lepas tu contoh style Bollywood. Cikgu bagi contohlah Bollywood. Ini Bollywood. Tema Bollywood. Kalau kamu nak tengok ni 1 minit 7 second. Okay. Ini 1 minit 3 second tentang apa ni? Ni apa ni? Coming of age. Kan? Terpulang kamu nak apa? Kan? Terpulang pada kamu macam mana kamu nak muzik semuanya dalam trailer. Muzik ni dia ada sediakan untuk kita. Contoh muzik-muzik yang ada ni kan? Inilah muzik yang kita akan guna pakai. Maksudnya muzik tu ada kita. Apa lagi? Retro, romance, scary, apa benda kan? Scary. So scary. Dia macam-macam. Kamu boleh pilih. Katalah superhero. Contoh eh. Ini eh. Okay. Katalah sekarang, katalah cikgu pilih apa? Yang mana katalah cikgu pilih yang ni. Okay, kata cikgu pilih yang ni kan adrenaline ni kan. Okay, cikgu create dia. Nampak tak bahagian kanan atas ni? Create. So kalau kita nak buat trailer, kita create trailer ni. So dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar outline dengan storyboard. Outline ni kita masukkan je. Apa nama? Cikgu masukkan sekarang sama dengan cikgu. Apa nama trailer? Katalah cikgu letak sekarang ni digital content. Contoh. Kan? Studio name. Letaklah studio name ni apa? Katalah studio name, kata Hasmahan Studio. Contohlah kan? Cikgu letak kat sini. Hasmahan Studio. Okay. Logo style ni, Galaxy ini ikut kita. Kita nak macam mana? Ini sekarang ni dia bagi kita Galaxy kan? Kita nak tukar. Kita nak tukar logo style. Kita boleh tukar. Contoh kita nak tukar kepada color bar. Contoh macam ni. Kita nak tukar dia kepada dandelion. Jadi macam ni. Ikut suka kita lah kita nak tukar pada apa. Ni Galaxy tadi. Macam tu.
kan, ataupun trees, macam ni terpulang. Katalah cikgu nak tukar kepada color line, color bar. Contoh sini Azman Studio color bar, okey. Lepas tu pula katalah directed Azman, edited katalah Ismail. Kan? Lepas tu written katalah Azman. Katalah inilah antara ni lah kan. Kita masuk aje semua. Kita boleh lah ikut, ikut suka kita lah kita nak buat macam mana. Kan? Okey. Dah selesai yang ni. Dah selesai. Kita akan nampak di bahagian tepi ni kita akan nampak. Contohnya iMovie and Hasman Studio present, Hasman Studio production. So kita pandai kalau kita create kat sini pergi lawa kan. Kita boleh nampak dia cantik lah kita punya ni. Okey. Itu tentang outline. Outline ni dia jadi macam kita akan jadi macam biasa kalau kita tengok movie kan. Di akhir gitu kan, dia mesti akan tunjukkan dia punya penghabis kan. Maksudnya inilah yang dia akan tunjukkan di dalam kita punya ni kita nanti. Kita punya trailer kita nanti. Okay. Storyboard. Ha, inilah dia storyboard. Contoh, cikgu nak masukkan gambar. Kan? Ini dia bagi ni kalau kamu tengok dalam ni dia ada 0.8 second, 1.2 second, 1.8 second. Jadi kalau kita nak ada video ke, kita nak masukkan video ke apa kan, macam yang ni 2 second. So maksudnya dia lama sikit. Kalau kita nak gambar tu lama sikit ataupun video tu lama sikit, kita carilah yang mana yang lama sikit. Kan kita masuk kat situ. Nak masukkan gambar, nak masukkan video terpulang pada kamu. Kamu boleh masukkan dia. Dan ini pun kita boleh tukar dia. Contoh sekarang, contoh kita klik je dekat situ. Katalah sekarang cikgu nak letak kat sini, studio jugalah. Contohlah Hasmahan Studio kat sini. Yang ni baru cikgu nak tukar. Yang ni ni apa? Katalah cikgu nak tukar kepada apa? Digital content. Contoh digital content presents form what, form 2 lah, kau nak form 2 kan. Okay, form 2 contoh jadi macam tu. Okay, di sini kita boleh masukkan gambar. Okay, gambar macam mana kita nak masuk, kita pergi kat bawah ni kan, dia ada all, recent, semua ni. Okay, pergi je pada all. So kat sini dia akan keluar. Okay, contoh cikgu ambil je gambar ini, video gambar video ni, video. Okey, bawah nampak tak dia ada video, foto dengan kamera. Okey, kalau cikgu nak ambil foto, so cikgu akan ambil pada foto kan. Okey, ini contoh foto. Katalah cikgu ambil sekarang gambar ni, gambar budak sedar ni datang kat rumah cikgu hari tu kan. So cikgu akan letakkan gambar ni sekarang dekat situ. Nampak tak? Dah ada satu. Di sini pula katalah cikgu ambil gambar ni pula. Okey. Mana tadi cikgu ambil tadi? Okey, dah ada dua. Kita pick je. Ini simple je. Kita pick je. Katalah ni satu lagi. Letak. Okey. So ni sama juga yang ni pun. Katalah kat sini pula dia orang makan. Letak kat sini. Kan? Okey, kat sini ni. Okey. Katalah ada yang cikgu nak letakkan video. Kan? Kalau cikgu nak letakkan video, kan, contoh yang berikutnya ni cikgu letakkan video, kita pergi kat video. Kan? Contoh video. Ni video apa lah cikgu pun tak tahu video apa. Oh, ini video 6 second. Oh, ini okey, katalah cikgu ambil video ni. Okey. So cikgu just tambah. So ada video tu satu kat situ. Katalah kat sini gambar besik sengit lah. Kan, gambar besik, katalah kita letak je. Sengit-sengit pun. Okay, so berikutnya. Yang ni pun kita boleh tukar, kita boleh tukar perkataan kita. Ikutlah macam mana kamu nak buat, macam mana sekalipun cikgu tak nak tunjuk sampai habis. Nanti kita buang masa dah kat sini kan. Okay, jadi kalau kata kita nak tengok kita punya hasil kerja kita kan. Oh sorry, ni kat sini. Oh sorry, kita tengok. Waduh. Kita tengok daripada awal hasil kerja kita. Okey, katalah kita done. Dah habis kerja kita done. Okey, ini digital content kita yang kita buat tadi. Trailer tadi. Kan? Okey. So sekarang macam mana cikgu nak tengok
Kita play lah. Ni trailer cikgu. Yang cikgu baru buat dengan kamu tadi. Okey, nampak tak? Ini tak adalah belakang dah tak adalah. Sebab cikgu dah tak ni dah. Kan? Sorry. Jadi tu boleh nampak macam mana trailer tu dibuat. Muzik tu semua dah ada dah. So kita tak perlu lagi nak bimbang tentang muzik, kita boleh pilih je kita nak muzik apa. Kita just masukkan video dengan apa? Gambar kita yang memang dah ada di dalam iPad kita. Kalau kamu nanti cuba buat satu projek, cuba share video, kita punya apa trailer masing-masing di dalam digital content kita. Okey. Kan? Okey. So kita cuba tengok macam mana. Kan hasil kerja kamu. Okey. Itu tentang trailer. Okey. Sorry sebelum tu. Okey, bila dah habis trailer ni cikgu cakap bila dah habis trailer, katalah gambar yang kamu masukkan dalam ni, tiba-tiba gambar tu mungkin seminggu kemudian kamu delete gambar tu. Jadi kamu guna gambar ni di dalam ni tau. Okey, bermaksud bila kamu buka pula untuk nak edit dia, dia akan kata ada benda yang missing. Maksudnya gambar tu dah delete daripada kamu punya galeri kamu, bermaksud video kamu dah jadi tak lengkap. Dan ini belum siap lagi tau. So bila kamu dah habis edit, so kalau kamu nak edit, kamu tekan edit. So kamu edit lah kat mana yang kamu nak edit. Kata tambah tadi ke storyboard tadi kan. Okay, kamu tambah-tambah lagi, kamu nak tukar gambar ke apa benda dan sebagainya. Okay, bila dah siap, tekan done, bila dah siap, katalah kerja kamu dah selesai. So sekarang ni, kamu akan save. Sekarang belum save Kalau kamu nak selamat kerja kamu, kamu save dia. Kan, jadi kamu save dia dengan kamu tekan apa? Bawah ni. Ni, butang ni. Butang macam dia bagi macam untuk save ni kan, ni kat sini ni. Okay, ni kat sini yang kat tengah tu. Okay, tekan tu. Nampak tak tulis apa? Save video. Baru kita save video. So, dia exporting movie. So, barulah dia akan export movie. Macam nak export movie sekejap. Macam nak export movie. Kan bawah sekali, dia ada lambang anak panah naik atas tu. Kotak anak panah tu. Tekan je kat situ. Ingat, selagi kamu tak save dia, kamu belum lagi jadi movie. So anytime je, konten yang ada di dalam iMovie kamu boleh hilang kalau kamu delete gambar tu di dalam galeri kamu. So contoh sekarang, the movie was exported to your photo library. Kan? Maksudnya sekarang apa? Dia dah? Ya? Dia dah export ke movie. Okay, kalau cikgu nak tengok sekarang dalam cikgu punya apa tu gallery foto cikgu. Kan, untuk cikgu punya ni, okay, nampak tak ni? 1.5. Ini adalah yang cikgu dah export jadi movie tadi. Kejap. Kejap, buka suara. Ini dah movie. Ini dah selamat. Maksudnya kalau katalah gambar ni satu gambar kamu delete, kamu simpanlah gambar ni kat video ni kat mana-mana, kat handphone ke. Dia dah jadi movie dah sekarang. Tu faham kan yang tu kan? Kan? Faham kan yang tu kan? Macam mana kita export dia tadi? Penting kita mesti guna apa ni, export yang ada dekat sini. Okay, tu satu. Okay, sekarang ni cikgu pergi pula, dia tengok projek kita. Tadi trailer, kita buat trailer. Sekarang ni kita buat movie. Kan, so kita klik dia butang tambah. Kita akan pergi dekat movie. Okay, sekarang movie. Okay, movie ni, kalau kita tengok movie ni, okay. Kita create lah movie bawah sekali ni kat sini. Nampak tak? Create movie. So kita pun create movie. Bila create movie akan jadi macam ni. Ni. Ini kita punya ni. Ni timeline kita apa benda dan sebagainya. Macam mana kita nak masuk video kita?
Okey, contoh cikgu ambil ni moment ni. Okey, katalah sekarang ni kita tengok media. Kita ambil dekat media, kita akan tengok sama ada video ke, foto ke apa. Kita nak masuk apa? Katalah cikgu nak masukkan video. Kan cikgu tengok recently add tadi apa. Okey. Contoh yang ni eh, cikgu masukkan yang kita buat tadi. Trailer, trailer kita cikgu masukkan kat sini. Nampak tak? Dia dah masuk dalam cikgu punya timeline cikgu. Ha, dia dah masuk dalam timeline kita. Kan? Okey. So, katalah yang ni. Bahagian ni kan kosong kan? Cikgu tak nak. Ha, ni cikgu ajar macam mana kita nak edit dalam dalam movie pula. Kan? Okey. Cikgu tak nak kat sini. Tekan je kat gambar. Kalau kamu ada movie apa-apa kan, kamu masuk je dia dulu. Kalau kamu ada video apa-apa, kau masukkan dulu dalam ni, tak apa. Kan? Okey. Katalah sekarang ni kosong ni. Cikgu tak mau yang kosong ni. Jadi cikgu tekan je dekat video tu. So dia akan keluar macam ni. So apa cikgu buat? Cikgu split dia. Nampak tak? Dia dah terpisah. So yang ni cikgu tak nak, cikgu tak nak, cikgu tak nak, cikgu tak nak. Okey. Katalah cikgu nak balik sampai kat sini. Okay, katalah kat sini. Kan? Cikgu split dia. So yang ni tak nak, kosong. Delete kat mana? Kat sini. Hujung. Bawah, hujung sekali. Bahagian kanan. So kita delete dia. So, nampak tak sekarang video cikgu dah jadi pendek. Daripada sini ke apa, duk cerita-cerita semua. Sudah pendek dah. Dah cuma tinggal 34.5 second. Kan? Okey. Ini yang kita kata bagaimana kalau kita katalah kita nak edit ke apa kan, kita tekan. Contoh sini kan. Okey. Contoh dekat ni sini. Okey, cikgu split lagi. Okey, detach audio ni kalau kita nak contoh yang ni eh. Okey, detach audio. Nampak tak ni? Kalau kita tekan kat detect audio lah, dia akan jadi dipisahkan daripada suara dia. Okey, kita boleh kurangkan volume dia. Boleh kuat, boleh kurang. Kan? So yang ni kita boleh kurangkan volume dia. Contoh, okey, kurangkan volume dia. Kan? Okey, fade. Fade ni sama ada, okey, jap cikgu kuatkan dulu kejap. Kalau cikgu buat macam ni, dengan cikgu buat macam ni, maksudnya daripada depan ni video ni dia akan start slow, kuat, betul slow balik. Ah, so kena jadi macam ni. Nampak dia akan slow balik. Ah, sebab dia daripada kuat, daripada slow, kuat dengan slow. Biasanya ni kita akan letak dekat hujung. Hujung video. Hujung video kita akan makin lama makin slow kalau kita letak muziknya. Kalau bahagian depan pun kita akan letak dia mula dia kuat, dia slow, lepas tu dia kuat. Ha, biasanya macam itulah untuk fade ni. So kalau nak tahu kita klik je kat sini. So dia ada fade. Kan? Okay. Speed ni adalah kelajuan dia. Ini lambat macam kura-kura. Ini laju macam arnab. Contohlah. So kita nak lah, kita ejar lah kita nak speed kita ni macam mana. Kan? Okay, action ni cikgu cakap tadi untuk split kan, untuk duplicate. Contoh duplicate, cikgu tekan je kat sini, cikgu duplicate dia. Nampak tak? Dia kembali duplicate benda yang sama. Kalau tengok kat sini digital content. Lepas tu dia akan pergi digital content lagi. Maksudnya dia akan ulang lagi. Ha, ini kalau kita duplicate dia. Kan? Apa lagi? Yang ni volume dah okey. Satu lagi title. Okey, contoh dekat gambar ni, okey, cikgu split sikit. Kan? Okey. Cikgu nak letakkan title dekat gambar ni. Cara dia adalah cikgu letak title, dia akan keluar macam-macam jenis dekat bawah ni, kita pilih je kita nak yang mana satu. Katalah cikgu nak pop up. Ha, so kita klik dekat title dekat atas ni kan. Sekejap kita klik dua kali kat atas. Ha, so edit. So kita boleh edit teks kita. Kita katalah kat sini cikgu kata santai.
Contoh ah, cikgu kata ah. Santai makan. Okey, contoh macam tu. Okey, di sini selain daripada kita ni dekat title ni, dekat bahagian bawah ni. Ni sini. Bahagian bawah ni. A besar, A kecil pun ni, ini pun kita boleh adjust dia. Contoh A. Kan? Kita nak apa? Font dia, jenis font. Contoh cikgu nak tukar kepada font ni. Cikgu tukar. Cikgu nak tukar pada sini. Cikgu tukar ikut suka cikgu lah, cikgu nak tukar yang mana satu. Contoh cikgu tukar yang ni. Kan? So cikgu tukar yang tu. Okey, ini warna. Warna putih tak apa nampak. Cikgu nak bagi dia nampak warna apa? Warna, oh sorry, warna lain selain daripada warna putih. So cikgu klik dua kali, katalah cikgu letak warna merah. Merah pun tak apa nampak juga. Katalah warna apa mungkin nampak. Warna hijau, warna biru. Biru lagi gelap, tak apalah, warna merah lah. Ha, warna ni terang sikit. Okay. Ha, contoh kan, santai makan. Okay. Cikgu nak adjust kedudukan dia pun boleh juga. Contohnya kat sini, cikgu nak adjust dia tak nak duduk dekat tengah, dia nak duduk dekat bawah. Boleh, tak ada masalah. Kita boleh adjust kedudukan dia, nak letak dia dekat mana. Nanti kamu boleh explore nanti. Kan benda ni memang kita kena explore sebenarnya. Kamu klik-klik je. Okay, ini shadow. Kalau kita nak letak shadow, nampak tak? Dah tak ada shadow. Ada, sorry. Tadi cikgu letakkan shadow. Tu. Okay, ini kalau kita nak tiba, kita nak jadikan dia tulisan besar semua. Kalau tak nak, tak payah. Kan. Side effect ini full clip duration ni maksudnya sepanjang sepanjang clip ni dia akan ada ni, contoh kan. Okey, kata cikgu letak sekarang full clip duration. Awak tak, dia sentiasa ada sampai habis, sampai dekat kat sini. Tapi kalau kata cikgu letak dia sekarang, dia punya ni kan, cikgu tak letak dia full clip duration, dia akan jadi macam pop up tadi lah. Contoh dia akan jadi macam ni. Tak jadi pula ni. Sekejap, tengok balik. Dia apa? Okay, tak. Okay, dia kat pop up. Oh, sebab dia pun dah pendek, sorry. Okay. Kalau katalah cikgu letak kat sini title lah, cikgu cuba buat sekali lagi eh untuk title. Yang ni pula cikgu kata apa, suka-suka pula lah yang ni. Kan. Okay, klik kat sini, kita klik dua kali sampailah tengok dia ada perkataan dia keluar untuk apa, edit ni. Nah, kalau edit ni katalah kita kata suka-suka. Kan. Bertandang contohlah. Bertandang ke rumah, bagi panjang sikit. Bertandang ke rumah cikgu. Contoh eh. Okay. So kita ni kan dia. Kan. So macam yang ni, kalau katalah kita tak ada full clip duration. Okay. Apa yang berlaku, kita tengok yang ni eh. Nanti dia akan kejap je. Maksudnya dia akan padam dengan sendiri. Kalau yang ni sampai kesudah dia akan ada dalam klip ni. Tapi kalau yang ni dia masuk dan dia akan padam dengan sendiri. Itu contoh eh. Kita kata kalau kita guna title tadi. Kan? Kalau kita guna title tadi. Filter. Okay. Filter ni kalau kita nak letak latar dia. Contoh gambar ni. Cikgu nak bagi latar ni hitam putih. So dia akan jadi latar hitam putih. Kalau kita nak gambar macam ni, dia akan jadi gambar macam ni. Jadi bila cikgu mainkan, nampak tak? Gambar dia jadi macam ni. Yang ni kembali berasal lah. So kita terpulang lah yang filter ni kita nak letak dia macam mana. Kan daripada nan, daripada hitam putih, daripada gambar macam ni, daripada macam ni. Kan? Macam ni ke? Gini macam setiap gambar lama-lama tu sekarang dia kan? Dia bagi macam gambar lama-lama. Contoh tu. Ini yang kita kata. Apa lagi dalam dalam ni yang cikgu tak tunjukkan kepada kamu. Dari segi ni. Okay. Di dalam ni sebenarnya kita boleh record. Kita boleh record eh. Di dalam ni eh. Kat mana kita nak record? Ni. Butang dia kat sini.
kita boleh record dia. Contoh kan, katalah sekarang contoh dekat sini cikgu nak record. So cikgu just tekan record je. Dia nampak ada cancel, ready to record and record. So apa yang kita kena buat? Kita record. Tunggu sampai 3, 2. So kita record lah apa yang kita nak record kat sini. Macam cikgu duduk tengah cakap sekarang ni. Adalah di dalam record kita sebab dia tengah recording. So katalah sekarang ni kita dah nak berhenti record, kita pun stop. Bila kita stop, nampak tak? Recording 1 dah ada dekat bawah. So kita accept dia. So kalau kata cikgu ulang balik recording cikgu. Kejap. Buat sikit recording kita. Dengar tak suara record cikgu? Okey, sebab satu lagi sebab cikgu duduk tengah macam record tu record sama macam tadi juga aku. So dia tak reading. So nanti kalau kamu buat boleh, tak apa, tak ada masalah. Just record je. So dia akan muncul kat sini. Kalau katalah berlaku kita nak delete ke nak apa kat sini, kita boleh. Contoh kalau kat sini tiba-tiba je kita rasa kat part, sorry, kat part ni. Contoh kita nak buang dia, kita nak delete dia, boleh kita letak je kat mana je kita nak delete dia. Ataupun katalah kita nak pindahkan dia pun boleh, kita tekan lama-lama. So kita pindahlah dia duduk dekat mana-mana yang kita nak pindahkan. Itu record. Yang ni sebenarnya korang boleh explore sendiri. Tak ada masalah kat situ. Kan? Okay. Yang specialnya dalam iMovie, kan? Ini cikgu ajar macam cepat sikit lah yang ni eh. Okay, yang special dalam iMovie, satu lagi dia ada satu benda yang baru. Okay, contoh tadi. Kalau kata kita nak ambil movie, kita nak ambil sound yang tadi kita record kat GarageBand tadi kan? Okay, kita boleh ambil kat sini. Kita pergi ke audio. Tadi kita simpan dekat music kan? Kita pergi dekat My Music. So, kita akan pergi dekat file. Apa file kita tadi? So contoh yang ni file yang ada kat sini kan. On my iPad kita boleh cari katalah digital content. Okay, contoh kita ambil music 1. So music 1 kita dah masuk. So yang kita record tadi. So kalau ada dua music rentak kat sini, kita tak nak kan. So apa yang kita buat kat sini, kita boleh buat untuk, sorry yang tadi okay, sekejap kat sini, katalah kat sini lah, kita ambil kat sini kan. Kita boleh kurangkan volume dia, katalah yang muzik tadi kan, kita tak nak, kita nak yang muzik latar kita datang kan. So nampak tak? Yang tadi yang background kepada kita punya trailer tadi dah hilang. Sebab apa? Yang ni ada balik. Sebab kita tak buang dia. Yang slide yang ni kita dah buang dia. So dia tak ada suara. Tapi yang dengar hanyalah muzik satu sahaja. Itu caralah macam mana kalau kita nak masukkan muzik tu dengan kita masukkan dekat apa, guna apa? Audio. Ni audio ni. Ni audio. Kan. Jadi kita masukkan guna audio ni, maka pergi kepada My Music, pilihlah kita punya file kita kan. Kalau keluar macam ni, kamu pergi on my iPad ni, klikkan on my iPad, so kamu akan jumpa folder kamu, folder mana yang kamu simpan. Kalau dekat digital content, inilah dia. Kalau kat DST ke apa tadi, itulah dia. Tu contoh yang kalau kita nak masukkan music. Okay. Specialnya di dalam iMovie ni adalah bila kita nak masukkan, kita pergi balik pada media, kita pergi kepada video, contoh cikgu pergi kepada, ada tak gambar-gambar lama? Okay, contohnya cikgu nak masukkan gambar ni, video ni, ini adalah daripada animated GIF. Okay, cikgu klik kat sini,
dia akan ada tambah, dia akan ada ni, ini play kalau kita nak tengok macam mana keadaan gambar ice kita. Cream, contoh macam tu. Okey, satu lagi ada tiga noktah tindik, tiga noktah ni. Klik dekat tiga ni, dia ada cutaway, picture in picture, split screen dan juga green ataupun blue screen. Kalau kita ada green screen, kita boleh masukkan green screen. Green screen tu kita boleh buat dekat mana? Keynote kita pun kita boleh buat dengan kita ambil lah background dia warna hijau. Okey, contoh apa dia cutaway? Contoh cikgu bagi cutaway satu. Cikgu letak cutaway kat sini. Bermaksud masa ada gambar ni, kan gambar ni, gambar budak-budak ni ada kan, lepas bila sampai je dekat, dekat gambar yang cikgu baru masuk cutaway tu, akan muncul gambar ni. Lepas habis dia, akan muncul balik gambar yang sedia ada. Ini kita panggil cutaway. Okey, tu satu. Katalah cikgu nak masukkan gambar ni sebagai picture in picture. Oh, mobile. Okey, kejap. Picture in picture. Eh, dia tak empty ya. Oh, ada benda betul lah. Okay, cikgu letak kat sini lah. Picture in picture. Okay, nampak tak? Picture in picture. Apa maksud picture in picture? Dia tempel gambar ni dekat dalam kita punya slide. Ni, gambar ni dia tempel dalam kita punya slide. Tapi gambar ni kita boleh tukar dia punya kedudukan dia. Okey, nampak butang ni? Butang ni kan? Okey, butang ni sebenarnya menunjukkan ni. Contoh yang ni kalau kita pitch to zoom. Kalau kita nak zoomkan dia, macam itulah kan? Okey. Kalau dia dia punya screen dia tu warna kuning, dia mesti kuning biru kalau kita nak bagi dia nak zoom dia. Okey, macam ni. Dia dia kuning sepenuhnya. So kita boleh zoom dia, kita boleh kecilkan dia. Contoh kita letak kat sini, kita boleh letak. Tak nak ganggu tulisan kan, kita buat macam ni. Kalau kita nak zoom dia bagi besar, tarik dua jari kita, kita zoomkan dia jadi besar kat situ ke apa. Kan, contoh macam tu. Kita boleh. Yang ni pula adalah dia punya cover dia punya apa ni kita panggil? Dia punya cover dia. Cover dia ni dia punya apa tu, frame dia. Akan kalau ni maksudnya ada frame, tak ada frame. Ah, maksud macam itulah. Yang ni ada frame. Yang satu lagi tak ada frame. Tu untuk picture in picture. Dan satu lagi kita ada, cikgu letak kat sini pula. Kan? Ambil juga gambar yang sama, cikgu bagi ada split screen. Apa beza split screen? Cuba tengok split screen. Apa beza dia? Screen kita sekarang ni terpecah kepada dua. Ni sebelah-sebelah. Tapi kita boleh tukar screen ni. Contoh kita nak tukar kedudukan dia macam ni. Yang ni kita adjust lah nanti. Kedudukan dia. Kan? Lepas tu pula katalah kita nak tukar ke, sorry. Kita nak tukar kedudukan dia bentuk macam ni, kita tukar dia, dia pula duduk kat atas, kita boleh tukar. Cuma ini biasanya sekejap, kita zoomkan dia, pitch to zoom, kalau kita nak bagi dia ni lah. So macam tu. Yang ni pun sama. Bila kita tekan, tapi make sure kita kena tekan dekat sini biar nampak warna kuning tu, baru kita boleh edit kat atas. Kan, ni contoh macam ni, contoh macam ni. Katalah kita nak jadikan dia bentuk macam ni je. So kita jadilah dia macam ni. Ini yang kita panggil split screen. Green screen cikgu tak boleh tunjukkan kamu sebab tak ada green screen. Kalau ada green screen, oh ada green screen. Okey, contoh. Ini warna cikgu nak jadikan dia sebagai green screen eh. Sekejap. Cikgu ambil. Adalah. Okey. Okey, ini pun boleh lah ni, warna hijau. Kan, okey. Jadikan dia green screen. Nak kat mana green screen? Katalah kat sini lah. Okay. So cikgu akan, cikgu akan ambil kat sini. Cikgu akan guna green screen. Okay. Kita tengok green screen. Apa yang berlaku? Lagi dia run dulu kat situ. Okay.
apa yang berlaku dekat green screen sebab kita menggunakan latar hijau kan, nampak tak? Cuma perkataan cikgu tadi warna hitam sejarah tu kan dia tak apa nampak lah. So green screen ni kita tengok so SPM, Asmahan, studio, contoh macam itulah. Ini kita kata green screen. Kita nak buat green screen sendiri pun boleh. Kita buat gunakan latar ni, cikgu buat menggunakan keynote. Kita gunakan latar kita, kita ambil warna hijau je. Background kita ambil warna hijau. Okay, so selesai. Tapi cikgu rasa iMovie ni cikgu ajar macam agak laju, betul tak? Dapat tak iMovie ni yang cikgu ajar agak laju ni? Kalau ni nanti apa, kita buat khas nanti khas session untuk iMovie saja. Okay, dapat tak untuk iMovie ni? Dapat. Dapat. Okay, so sekarang itu okay, katakanlah bila kita dah siap. Contoh kita dah siap ni, kita done je. Okay, bila kita done, apa kita nak buat? Kalau ni edit, kita edit balik. Kalau ni kita save, jangan lupa save. Save video, dia akan exporting movie. So dia akan masuk dekat kita punya gallery. So sekarang ni movie kita juga telah di export ke apa tu, video. So dah bentuk video dah sekarang. So sekarang dah berada dekat dekat kita punya photo gallery kita. So contohnya, mana dia? Atas ke bawah. Baik mana? Sekejap. Not upload to iCloud. Sekejap Kita tengok video. Okay, contoh ni. So buka music. Ini contoh yang kita buat tadi. Ini kan yang cikgu kata kita masukkan music tadi yang kita ambil daripada GarageBand. Ini apa? Kartu ini picture in picture. And so kita boleh nampak kalau di dalam okey. Nama dia kan. Okey, ini kita ada apa tu, green screen. Kan ini macam tadilah kita guna apa tu, split screen apa benda dan sebagainya. Ini kita guna background tadi, filter. Ini kita guna cutaway. Dan lepas tu kita guna pula kemudiannya picture in picture. Ini ada contoh picture in picture. Okay, jadi itu yang kita pakai. Yang ni ada tu, yang ni kita guna split screen. Kan, jadi itu kita kata yang hasilnya nanti jadi movie kita. Jadi apa yang kita buat dalam keynote kita, kan, kita akan export dia jadi movie. Okay, macam mana kita nak export keynote pada movie? Kan, di akhir ni cikgu tunjuk sikit macam mana kita nak export keynote jadi movie. Cikgu ambil satu, ini iCloud. Satu, cikgu ambil, okay, dekat keynote, cikgu ambil dekat timbang contohnya. Okay. Ini katalah contoh cikgu buat, cikgu buat daripada page 4, 5, 6, 7. Okay, ada page 4 hingga 7. Okay, yang lain-lain ni cikgu tak nak. Kalau kamu buat semua tu lengkap tu, kamu nak ambil semua, ambillah semua. Okay, macam mana kita nak export dia? Kita akan pergi ke 4 hingga 7 harian. Okay, 3 titik tu kita export, kita pergi movie. Sebelum ni cikgu ajar pergi animated GIF kan? Sekarang kita pergi dia kepada movie. So pergi pada movie, kita letaklah kita punya resolution kita, frame rate kita berapa. Lepas tu pula, okay, slide range. Slide range cikgu tak nak masukkan semua. Cikgu hanya nak daripada slide 4 hingga slide 7. So cikgu akan start dengan slide 4 dengan slide 7. Kan, lepas tu movie option.
Okey, terus dia export. So sekarang dia sedang export slide 4 hingga slide 7. Sorry, terkeluar daripada skrin eh. Jadi mana tadi? Kita klik keynote tadi kan. Okey. Because you close keynote. Okey. Sama eh, cikgu ulang balik eh. Kita export, kita pergi movie. Range kita, kita punya slide kita daripada 4 hingga 7 sahaja. Jangan buat semua eh. Kalau buat semua nanti semua akan jadi masuk dalam movie kita. 4 hingga 7. Lepas tu pula kita ni movie option dan kita export. So dia sedang export benda ni. Okay, sekejap. Export. Okay. So kita pun save video. So dah ada pun di dalam video kita. So kalau cikgu ambil dekat video ni, cikgu akan tengok ini video. So adalah video video yang kat sini. Nampak eh? Tu contoh. Ini hari tu cikgu main-main burung tu kat situ kan. So tu. Itu yang burung tu cikgu buat guna clip art. Eh, clip art pula dah. Burung tu cikgu guna animated GIF. Kan? Okay. Itu eh. Itu tentang kita kata apa? Tentang apa tu, bagaimana kita nak export keynote kita kepada iMovie. Okay. Ada soalan nak tanya cikgu? Okay. Daripada situ yang kita export tadi, sorry last eh. Katalah yang ni kita nak edit. Kita nak tambah lagi kan? Kita tambahlah. Katalah kita tambah kat sini. Contoh tambah kat sini. Kita pergi kat video. Kita ambil recently added sebab tadi kita baru je add dia kan. Kita tambah aja. So dia dah berada di dalam video kita. So maksudnya kat sini dia dah ada pula video ni pula. Kita nak masuk ke apa kan? Kita masuklah pula kita punya ceritanya kat situ. Okey, nampak tak? Itu cara dia eh. Macam mana kalau kita nak create, kita kata kita punya bahan kita supaya bahan kita ni jadi lebih menarik. Okey, ada soalan nak tanya cikgu? So sama kata tadi, lepas sudah tu kita done dia je. Jangan lupa, jangan tinggal macam ni je. Kalau dah selesai semua, jangan ingat bila kita dah selesai ni kita dah selesai semua. Belum. Kita mesti kena savekan dia dulu. Save video dulu. Kalau kamu tak save video, kamu terdelete mana-mana gambar ataupun mana-mana video, maka dia akan menjejaskan kamu punya bahan dalam iMovie kamu yang kamu belum save lagi. So apa-apa, savekan dia dulu. Okay. So ada soalan kat situ? Ada soalan? Ada. Okay. So cuba eh. Cuba kamu buat. Cuba cuba savekan dia jadi video. Tapi cik tengok ada hari tu yang dah pandai savekan daripada keynote jadi movie kan. Sebab hari tu cuba buat movie ke? Kan? Ha? Cuba buat movie ke? Kenalah. Kena save benda movie lah. Okay. Nanti cikgu selepas cikgu dah ajar semua step dah tau. Selepas ni nanti dalam grup Telegram nanti cikgu akan bagi tugasan supaya cuba kamu create bahan digital content kamu. Dan bahan digital content yang kamu create tu nanti kita akan pertandingkan tau. Okay, kamu akan buat secara individu. Kamu akan hantar bahan digital content kamu pada cikgu. So cikgu akan nilai daripada apa yang cikgu ajar kamu daripada keynote. Kamu start daripada keynote kan. Lepas tu pula kamu gunakan sound-sound yang ada dalam garage band. Lepas tu pula kamu export dia jadi movie apa benda kan. So kamu edit dia pula dekat movie tu. Lepas tu nanti cikgu akan and last habis semua nanti cikgu akan nilai untuk hadiah untuk kamu. Hasil kerja kamu nanti yang mana cikgu mungkin cikgu touch up sikit ke apa benda lagi kan, kamu akan dikongsikan di dalam
digital library sedap. Pitu kan, pitu sekarang dah digital library kan. So bahan kamu nanti akan dimasukkan di dalam digital library sedap. So sebagai pengiktirafan lah kepada hasil kerja yang kamu dah buat. Jadi buatlah betul-betul. Jadi kalau ada apa-apa masalah, boleh tanya je cikgu dalam grup Telegram. Okay eh? Okay, ada masalah tak kat situ? Cikgu harap semua ni lah, semua take part lah. Cikgu tahu kalau ikut hari tu, lebih kurang dalam separuh je yang take part ni pun. Kan, daripada kamu ni kan. Jadi kalau boleh semua take part, jadi buatlah sebaik mungkin supaya hasil kerja kamu tu diiktiraf oleh sekolah. Okay, ada soalan nak tanya cikgu? Tak ada cikgu. Kita dah 3.59, kat 2 jam jugalah kita ni nanti. Kalau tak ada apa-apa, okay, kita boleh berhentikan ini dahulu. Cubalah buat trailer, masukkan trailer kamu di dalam grup Telegram tu. And then selain daripada trailer, kamu cuba buat keynote. Nanti cikgu akan bagi tugasan kepada kamu untuk tajuk yang kamu boleh buat. Untuk tingkatan 2 lah, kamu buat untuk tingkatan 2 lah sebab kamu dah form 2 dah. Buku teks ada kan? Untuk rujukan kamu kan? So nanti cuba buat bahan untuk tingkatan 2. Nanti cikgu akan guide kamu macam mana. Okay, so itu je daripada cikgu. Kalau tak ada apa-apa, tahniah dan terima kasih kepada mereka yang dapat, antara kamu lah yang dapat join kelas kita pada petang ni. Alhamdulillah, walaupun dah lama kita akan buat movie ke? Ha? Nak kena buat movie ke? Yelah, kena buat movie lah. Tapi nanti cikgu akan bagi tugasan dalam grup Telegram. Okay, terima kasih. Apa tugas-tugasan dia. Okay, okay, so sekian je daripada cikgu eh. So apa-apa maklumat cikgu akan info kamu di dalam grup Telegram Sedar Digital Content Form 1 lah. Sekarang dah masuk Form 2, nanti cikgu tukarlah tajuk tu pun pada Form 2. Okay, terima kasih semua.